Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syed Isri bin Syed Isa atau lebih dikenali dengan Mr. Syed. Jom masuk ke kelas Mr. Syed. Hashtag ilmu yang diamalkan. Jangan lupa like, share, subscribe channel Mr. Cikgu. Berkomunikasi. Berkomunikasi ialah kemahiran memberikan penerangan tentang tindakan, objek atau peristiwa menggunakan perkataan atau simbol grafik seperti jadual, graf, rajah atau model. Mari kita lihat contoh di bawah. Murid tahun 3 telah mengumpul maklumat bilangan murid di dalam kelas mengikut jenis buah-buahan kegemaran mereka. Maklumat tersebut direkodkan dalam bentuk jadual. Jenis buah-buahan kegemaran, okay, ada petik, durian, pisang dan tembikai. Bilangan murid iaitu orang, 8 orang suka petik, 9 orang suka durian, 7 orang suka pisang dan 6 orang suka tembikai. Maklumat daripada jadual yang boleh dipindahkan kepada bentuk lain seperti carta palang. Okay, buah-buahan murid, okay, yang melintang itu petik, durian, pisang, tembikai, kita namakan paksi X dan tajuknya ialah jenis buah-buahan kegemaran. Yang paksi menegak ataupun paksi Y, kita berikan tajuk dia bilangan murid iaitu orang. So, kita boleh buat sengatan 2, 4, 6, 8, 10. Berkomunikasi. Rani membuat penyiasatan tentang cara rakan-rakannya datang ke sekolah setiap hari. Hasil siasatannya adalah seperti di bawah. Cara murid datang ke sekolah, berjalan kaki, menunggang basikal, membonceng basikal dan menaiki kereta. Bilangan murid iaitu orang, 6, 8, 5, 12. Pindahkan maklumat di atas dalam bentuk komunikasi yang lain. Kita akan gunakan carta palang. Yang kamu perlukan ialah pembaris. Okay. Kita akan buat dulu paksi X. Okay, letak macam ni, kat bawah ni. Okay, kita akan buat dalam anggaran 11 sentimeter ataupun 12 pun boleh. Buat anak panah macam ni. Okey, kemudian kamu silangkan sikit macam ni. Okey. Tarik kat macam ni, lebih kurang 12. Macam tu. Kamu buat anak panah kat sini. Okey. Di sini ialah cara murid ke sekolah. Ni tajuk untuk paksi X, cara murid ke sekolah. Okey, paksi Y, bilangan murid. Buat kurungan orang. Okey. So, kamu kat sini boleh letakkan kat sini kan? Okey. Okay, tengok. Okay, kita akan buat sengatan dia. Okey, kita buat sertakan paksi ni dulu. Paksi X, berjalan kaki. Menunggang basikal. Menunggang motosikal. Dan yang terakhir, menaiki kereta. Okey, sekarang kita akan buat sengatan di sini. Okey. Tandalah buat. Kita akan buat dalam dalam gandaan 2. Okey, sini 2 4 6 8 10 12. Okey. Yang paling tinggi adalah 11 kan? Okey, 2 4 6 8, 10, 12. Okey, berjalan kaki berapa? 6 orang. Ha, kalau 6 orang ni, kamu tanda sikit-sikit-sikit kat sini macam tu. Okey. Kamu letak pembaris. Okey, buat macam ni. Okey. Okey, tutup dia. Kemudian menunggang basikal. Berapa orang? 8 orang kat sini.
Okey, letak kat sini. Okey, buat dia punya palang dia. Lebar dia tak kisah. Ha, kalau ikut lebar pembaris ni pun tak apa. Okey. Kemudian memboncing motosikal, memboncing pula lah. Okey, ataupun takkanlah pergi sekolah menunggang kan. Ini memboncing, maaf ya. Memboncing. Okey, memboncing motosikal 5. Okey, 5 saya ada 4 dengan ada 4 dengan 6 kan. Okey. Okey, 5 kat sini lebih kurang. Memboncing motosikal. Dan menaiki kereta ada berapa? 11. So 11 sebab ada di sini ya. Okey. 11. So yang paling ramai kamu boleh lihat nanti ialah menaiki ke kereta. Okey. Siap.